à là bây giờ chẳng chứ là phê mẹ quấn chứ có chơi lưu in nè nhưng bây giờ chẳng à là bây giờ khởi khăn nì à, nì hài thà hài thà bây giờ bây giờ cố ý thôi rame guys tamannya min mintian kan kena hentoren ya ha siapa mintian mintian sudah pangcia mintian ni pagi lah apa ya aje ni pagi kenapa macam tu orang eh tak cerita ni pagi bukan harus sambung mah siapa yang nak sambung ah ni lah bantu macam tu yang sambung tak cerita 很有钱吧 退休啊 65岁了 退休啊 他要买新摩托车 他新买的吧，他姑的，叫他把坏掉了。没有坏掉，给他弟那个卡哥哥。给他哥哥，那个不是住在那个。哥哥有一个在住彰化。住彰化。秀川那边。秀川。住在秀川那边啊。对。买两个，一个他那个弟弟。 他儿子去了，对呀、啊，他在那个在大学那个讲话大学了，那个很好吗？我怎么知道你讲那间大学？彰化虽然小，但是有两三间。八卦山那边呢？八卦山那边。对。那边有什么大学没有啊？八卦山上去有一个大学呀、啊。哪里啊？ 建国，不知道哪一个，但是上去。这个应该不是彰化，不是彰化来的吧？是不是？ 我怎么觉得那个老那个表演的那男的，好像不太像以前两次那个男的。哪一个？一样啊。一样吗？你看那个一样啊。一样啦。一样，为什么不一样？这个好像不是这边的吧？不是。外面来的吧？他们四处表演啊。 对呀，外面来的了吧？嗯。台中啊，那里啊，这样子。哎，那个阿妈，你知道吗？那个阿妈很啰嗦呢，那个外劳啊。嗯。不让他跟那个讲话了。那个刚才经过那边了。不给他讲话，跟印尼人讲话了。 为什么一样哦？你讲话而已，为什么不可以哦？对不对？很奇怪呢。那新加坡我知道了，那新加坡的外劳跟外劳都不能讲话。为什么？卖仔。新加坡的。对呀。跟新加坡的。对呀。两个新加坡都不能讲话。 外劳跟外劳了，那个新加坡的啊。对呀、啊，都不能不可以讲话。为什么？奇怪。对呀、啊，台湾也有啊，那个阿妈，那个阿妈，那个人，那个阿妈，那个外劳啊，也不讲话跟印尼的那印尼也不可以啊。那个那边呢、啊，那个阿妈那个，不可以啊？为什么？
很奇怪呀、啊。确实很奇怪。对啊，讲很奇怪，讲话讲话跟人类不可以。哎，新加坡也不可以啊，歪了，如果出去那个讲话也不行啊。讲话也不可以，什么都不可以。大部分是台湾人，不是很那个啊，他也可以讲话跟我们呐、啊，台湾人呐、啊。如果碰到在那里啊，他跟我们也会讲话、啊，那个阿妈阿姨不可以、啊。对了，讲话，如果不会讲话也很不好。如果他不来台湾，一定要会讲话，对不对？所以他们讲什么，他会听得懂，才不会不会啊，对不对？啊？有什么？讲话呀，重要了啦。讲话要怎样？重要。讲话重要。对呀、啊，如果听不懂讲话，人家讲话讲，人家跟你讲话，那听得懂，那有用。对啊。嗯，对呀、啊，讲话也是有重要啊。我们跑进去一群小孩子，国中生或高中生吧。才不会误会了。嗯，人家叫你那什么，他也听不懂。这样就不懂。就是 yes no yes no 而已啊。讲话呀很重要，没有，对不对？哎，不要再乱动了。那个没有电了，等一下我充电。你要拿回去？对呀、啊。我礼拜要去缴款呢。明天再拿给你啊。我礼拜要去缴款，要按那个说那个通过那个啊，检验啊。这边有吗？上次我试过一次，一次失败，一次成功。哦，那个呀，嗯，那个检验相机。对对对，扫描啊。扫描啊，现在还要用扫描吗？有啦。小名，要不然就是要写名字啊。对呀，写名字也可以。在医院不没有小庙啊，用那个健保卡去医院呢、啊。嗯。没有用小庙啊，要用那个健保啦。懂我的意思吗？扫描。他还没来耶，太热了。要五点了吗？还没了，四点了。可能他出来了吧，我知道。他是怎样啊？他没开始，他们当个的龙罗司机。今天31号嘛，哈。今天31号，对啊，明天1月1号啊。今天会放烟火吗？看电视就会看到放烟火。啊啦，看电视没有用，我看真的那个。你在彰化过了几年的那个？元旦，不知道。那都没有看到那个。
去那个去台北看到看那个了，但是我没有办法，一定要晚上。对啊，你晚上那不行啊。对呀、啊，看那个，看那个什么，电话，101那边呢、啊？印尼。101。印尼怎样？哦，破。你要印尼看那个干什么？看的屁呀、啊！干什么？那人家讲我都没听。但是一定台北那边很冷啊。对啊。我不喜欢很冷。如果下雨天，那可能我可以。你会坐那个吗？电联车吗？可以啊，我地下地下地下的、啊。哎、欸，可以啊。你有办悠游卡、啊？有。悠游卡是什么都可以坐、啊。都可以。连那个连那个脚踏车都可以坐、欸，都可以坐。那个脚踏车那个、啊，我还没有用过，要新的那个。要去101那边去，火车站那边去。坐计程车都可以啊，计车啊，都可以。不要坐那个地下。哈哈，不要了呢。我十号去医院，阿妈是三号。你十号是医院？对。十号去医院。嗯。新生啊！新生啊！新生，你不是九号？四号啦。变成是十号要去。四号。四号。四。十。哎，十。九十。五十啦，四号。三四五，四。五四，九十。九十。嗯。就是十啊。哎呀，四号。十号啊，一二三四五六七八九十，对，十号，十号，哎、嗯欸，对，十号去跟报告，跟那个写信，我的信。你身上有钱吗？没有，没有，你要给我钱吗？你叫我买东西都已经花的差不多了。哎、啊，神经病！哎、啊，这个月又没有，你又没有给我津贴，所以你没有钱呢、啊。你我的好朋友，我不必骗你钱呐、啊，哈哈哈哈。啊，对，我没有钱，我卖妞，我要卖妞呢。不过四万块。看上他身上还有多少钱？没有，我缴钱，明天要去缴钱。明天？给你500块，不可以？我不要，不要。为什么不要？等一下，我买完了。控制不了自己。对呀，我最好不用。我就好不要拿到钱，如果我拿到钱，买东买西。对啊，买东买西，我一定用那个斯美路的钱呢，一千二，我，斯美路，我用斯美路的钱，用一千一。下个月我领钱，我还，我还，然后顺便寄给他。寄给他，然后我的衣服要来1500块，我不用。Di telepon aktif. Oh, HP mu rambo gawa toh. HP mu rambo gawa. HP mu gak mau gawa. HP mu gak mau gawa. Apa? HP. Orang. Oh, jolah ya, tak telepon aktif tapi rani. Apa? Orang itu, iki, anu nih. Orang itu mau ropas. Nanti pangan. Ini kuetan. Duit para kokok kan tak sekali 500 yang ngarang utang dokter ya iya si satu sih nanti untuk pesan sih nggak apa-apa tolong ya duitnya nyolong kan sana yang jarel si satu buat calon itu ci ya
Lek pang pangan. Orang dan niko lek kui mesti pangan. Mesti pangan. Toci ya. Iya, kurang ajar. Ada mbok? Ada mbok? Padahal lah apa ora padha. Ini guys. Tahun baru nih mangan. Orang maksudnya. Mangan, mangan hampau. Nyung. Mangan hampau, guys. Mangan hampau. Jadi malah edan banget kok. Ya, yang ngomong. Mbahku nyawang aja. Kat, aku nonton. Ngora kok bendek lah HP lah padu bae. Tan baru pun yang kayaknya guys, ngenes ya guys ya. Kok enggak ada. Ini juga. Ini enak orang bejat. Wilelah bodol. Lele aku setahun nero setahun ganti nih. Aku keluar kanggo. Ya berputuku. Tahun baruan, berbadan, mau uli, kerjaan aja. Kadang-kadang nyong kan orang ngerti. Oh kok nyong, aku orang ngerti kan dak kok kan apa kayak gue kan. Nyong biar orang ngerti kok kan apa. Marah. Marah iki duit. Marah duit. Duit. Heeh. Sing 50 perak, gue kan awe 50 perak. Tak kok kena dong jarmu batin. Batin ya. Anakmu be lawang sesen be di itu konyo kok hawe kok akeh temen aring kowe batin iki kan engko nggo neng-neng kowe ngesuk kanggo ya dijen Masam kok nyolong duitku ya nyo iya sing satu nang ndi kuwe lah tak bayar 500 sing satu sing 50 Mbok normal. Heeh. Mbok eling. Heeh. Ya wis kaya kuwe. Ngerti ngerti dirasani tulang-tulinge. Kae wae mbok mbusiwan pae ngene kok lah. Mbok aku lah, nek ora pae. Mama mbok cepa. Ya hei kok. Men mukuan yo nak kewan nang sanse ukwa. Kowe kowe hei kok. Oh ya. Kowe kowe hei kok. Eh mukuan yo nak. Iya, tak bin aja. Siapin. Mau cene. Iya. Yola. Iya. Ni lantau cie. Hei kau. Mau nak ke obusiwan?
这个好喝。不要。好，喝一口啦。不要啦。喝一口。不要，我们灌牛奶啦。喝一口，喝一口，要花钱的。懒叫啊。真粗。ยาล่ะกูชูรุ่ยทัดที่วงเดียวที่ยาวงากูเพ่นงานหนูกันที่วันนี้ยังบอกและงาคิดต่างงากระตอกคนละที่เตะเตะยาละมาแล้วใช่ไหมมึงก่อนเลยสักอีกก็ไอ้หรอถ้าไม่ยาเขาเจอเจ้าไปถ้าเขาเจอเจ้าว่าปุ๊บฉันขายสวยอ่ะ这竹炭是谁？小瓶而已啦，不要大啊。小小的而已哦。小的三十五啊。那你那个我的手机哎。用那个鞋名就做好了。不要了。我有蓝脚哎，有安的。真粗鲁的你。怎么这么粗鲁的你？哎呀，不了不了，吃完了再搞东西。我不要吧。Lo putih apa? Harus nyambel korek, harus nyambel bawang. Eh, ya Allah, Gusti Allah, kue apa? Kencur, larangnya ya ilah, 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 ngungkuli duren. Ngungkuli mas. Ngungkuli duren, kencur sa. Ya Allah, ya Gusti. Gue sih ya, di anak. Cokannya mau lauran anak. Nih, Taiwan orang enak, mending uno. Eh, banyak bulat gitu. Sekilo 400. Iya kena. Terus anak bocah Indonang ngono mau tuku terasi, wong ngajakan sambal kencur wae terasi wae. Ah, kencur ku terasi. Heeh, jarane wong endi wong Jawa Barat apa jane ngono kuwi. Iya, yo ora lah kencur yo ora. Jarane ana terasi yo ora. Dek kan tuku yo wis aku njaluk terasine siji aku. Diwei. Nyapa njaluk siji lek wong kono kei ya sak kalire ya Mbak ya aku njaluk ya siji. Terasi. Ya ra. Aku njaluk sak kalire siji. Nyung emu kae diwei nambah ati terasi sing Jawa. Iya. Nyung senenge sing lek kudune anu dibakar. Dibakar ngono. Ya. Ya engko tak tuku godhong telo aku. Siki apik-apik ora kae. Pucuk-pucuk. Kok nandang besok? Besok nak kau esy anak, nak kau rapidian. Mau anu tembakai murah kan? Rong dolar kayak. Kacah cilik kayak, wah anaknya paling sekolah kene kui buat tas tu. Kira ya. Aku kiyaran di duit orang bayar. Ya kau sambelnya besi kiko. Udah bukti nengah sekian orang nak. Oh bisa ya? Aku kira tuh yang kubis ya lah. Kok bisa digodok, dicok. Dicok-cok, raman anak-anak hijau-hijau. Di sini kok nyambel disit. Duh, tahun baru nanang kan guys. Ini mau tuku kacang beda di sini. Ngetahuan ini orang dua hati mau biaya ya Allah sampai tengok ngeklam suwale. Kayak kan jepit kadang-kadang. Iya. Makanya orang ketemu kainnya pupu kain apa sih bokong jendol be berarti kan gugur banget tuh ya. Berais ya. Kule bojoku no aku nggak kuno bojoku es ngamuk. Nya kaki rib tuh dia langsung lepok bawa kamar. Lambat sarungan. Buat neng di tuh neng di gak soal ndak. Ya pedasnya pedas merica ya. Iya lah. Buat neng di dengan orang gitu. Wah. Apakah ditutupi untuk kita dilar? Lek bojoku senengane wong rembong-rembong, jan rembong-rembong. Mbah ayu mbah ora ra peduli, sementing rembong-rembong. Mbah pantes mbah ora gak peduli. Sementing rembong-rembong. Nah. Bojoku sing rapi. Ndenge aku njaluk sepuro. Ra kepede.
tapi kan jadi maksudnya jadi privasi anunya di gua sa anu tapi ger bagian dong enggak seluruh tubuh ya gak wani gak oleh lah seluruh tubuh ya sampean kena kayak kan mirip turu menangi beb sayang ayang wis menangi kan. Kan ini bojomu sensai kiki are YouTube-an. Ka lekas ka. Ka guys, delok pertunjukan. Iki wis aku menangi ping 3 iki, guys. Tapi ora tak upload. Mur kaya kayak gitu terus. Iya. Tapi ora tak upload. Anu di sana mbok. Ya mungkin. 500 lumayan loh iki paling. Aja tukaran ya, Titi Meme. Jane McDonald enak katane, jane
Bangunan. Kuli-kuli yang bis lah. Kuli-kuli bangunan. Balik guys. Jelali subscribe guys. Jelali subscribe guys. Ini sebenarnya yang jauh ini包 nih. Ini sebenarnya yang jauh ini bau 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 nih. 今天就在不及了啊，明天礼拜六医生说他开没有开门啊。星期一了，星期一。星期我要去缴钱啊。啊，难过，我那个那了。哎呦，你很凶啊。哈哈哈哈哈。我很凶，你也不怕。哼。哎，点点了，不要我那个了，都乱叫，乱叫，乱叫。我的拉哥，是发多了，你要帮我缴拉哥。 Wah, jangan lancar tenan weh.
Hargelis. Ngerti ta, weh? Hargelis apa Cirebon? Wis pokoke Hargelis mbur arep kanca tenan, sahabat. Sahabat tenan ku jan. Apik tenan. Isine nang wong guyon. Enggak gawe pegele uang. Enggak, Mbok. Wong enak, kok mau jadi omongi di rumah nah, kok bisa keklek bareng. Karena ini sih enak. Wan wah jadi enak. Oh kok mbak cuma? Gue tak tahu aja. Makan nida sih. Oh ini ya. Saya nggak tahu kan sih kita ini ya. Ini siapa kan sih kita ini? Kakak sini dia mau cuci lah, ini tuh. 哦,給我。我給你啊。哦,謝謝你。啊,還有一罐呢。有啦,這個我有啊。啊,你這個是台灣吃的。好好好。你不要咩?不要,喝就是要的。你這裡,我這烏梅汁啊。這裡喝什麼?我這個酸酸甜甜的啊。不是啊,這裡有。這家裡有,有時候喝水,有時候喝果汁啊。你看,這我沒爛叫了。我會吵哦。 输了的人你很喜欢不喜欢我也没关系哦我也没那个也哦好你看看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 看
Lumayan aku mangan 1500 paling oleh lho, Mbok. Oke ya. Endel enak. 1500 nggih mangan ya wis. Apa lagi akeh singan. Oke, mang kene bae mesti engke itu. Ora pada bolu ana sing. Kan wis yang pindho. Saya mang atas sesan lho. Lumayan kan? Iya lah, gue madang sekeprakan warit lah. Iya. Ngasuk maning. Lumayan lah. Mungkin kan gue nganu uman ya lah ini. Terus gue mangan, pokoknya tak pentinannya mangan sekeprakan. Tapi mungkin orang dua omah bisa ngontrak, Bok. Kontrakan pirang-pirang. Iya, ora. Lah wong kene. Lah wong kene iki mayoritas pertama itu mobil. Enggak on duwe omah, duwe mobil. Kendaraan. Iya. Lah lek wong Indonesia, rumah yang utama. Iya, ora. Rumah yang pertama. Lah lek wong Taiwan enggak. Wong kene kan duwe mobil. Orang di rumah bisa ngontrak larang-larang anak murah anak iya, ngontrak ngontrak-ngontrak, maksudnya ngontrak-ngontrak dua kerjaan sih gak begitu abot bisa orang di kerjaan, ibaratnya orang di rumah, sih rabi-rabi orang kene ini kan sing jek dusur-dusur kan pirang-pirang tapi sombongnya orang di rumah uli orang kene pada segitu kok apa kafe suke? Sendu, paning rabi sendusur-dusur ya. Pak wong paning rabi wong Indo kan berarti kali lipat kuwi nek. Rabi enek. Iki kok kehidupane sehari-hari lho, Mbok. Biasa lah kan yo sing apa? Tapi pada sombong-sombong ya oke. Kacang minjak. Ini ku kena menang. Bahku aja sampai maksudnya lah.
Rati teko ini nyauri mbahku no hancutung sama sama no. Uang neko ini uang no senyauri mbahku sen teko ini german delik to senyauri mbahku. Tapi mbahku apa ndek anu ya? Apa ndek ceklan ya? Iya mbu orang ada. Ya orang tak ombe, orang bene adem. Kau nang omah. Nanti aja di rumah kilo guys. Nah, aku mau beli ini guys. Muka neona, kue muka neona, ngerti ora kowe? Kue enek bahasa Inggrisnya nek dure kue papaya milk. Terus ngisore bahasa Cina patang huruf kue artine muka neona. Cepet cetak. Oke. Muka neone, muka iki kates, neone iki susu ya. Muka neone. Susu nona. Susu nona xiao jie neone. Nona xiao jie susu neone. Oke. Ki muka neone, muka neone. Nia pia he. Ruko nia he ni chi chi mai. Ha. Je ke i ke e yi, wo je ji he de bu guan. Apa iki ana? Ya ana lah. Apa iki ana cuma larang era era wong kae bangsane teh manis nang Indo sing botolan be. Teh sosro teh anu. Nang kene kan pirang dolar nang kana 12 15. 15 bandara. Wah, raro. Lah iki lagi nek ra Londonya ya. Sari manis paling. Lah ya iya lah ora mungkin se gula. Gula asli ya. Nah iki muka neona ya cita mah. Muka neona. Lek sing liwat kuwi, lek sing liwat itu orang, orang kok orang itu bahasa Mandarinnya ren, ren itu orang. Kalau orang Taiwan bahasa Mandarinnya Taiwan ren. Cita meo. Oh, jelas salah mengartikan ya. Lek orang jahat namanya Chandren. Chandren, Chandren, jahat. Ya, Encik Toma. Chandren. Chandren, Encik Toma. Ya oke, sampai di sini dulu. Baru kokok ngajak mulai. Ya wes ya, papai. Kan cobet guys lempar. Ku lempar guys. Ku nek aku jenenge lempar. Lempar guys, lempar tukang lempar ora bisa mlaku. Lah nek nggon aku lempar iso sembarang barang guys, lempar. Nek nang daerahku lempar ora bisa mlaku. Mahku lempar, Mbak. Nek mahku lempar iso sembarang barang guys, iso ngrasani uang. Isa maido uang, isa sembarang-barang pokoknya. Ya wes ya sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.